What the king? What the fuck? What the fuck? What the king? Aku itu kalau kau betul babu kan. Okay. Apa lagi? Toilet kau bau. Toilet kau bau ke clearance ke apa ke tayar pancit ke rasa sedang kira. Kawan tak besar. Apa dia? Berhenti tidur. Kamu tak buat kerja? Anjing. Komplain kamu tak buat kerja. Anjing. Jadi perempuan ni, boleh di antara orang tua, pelanggan, ataupun prospek